KPJ Healthcare Berhad sementara itu mensasarkan perkhidmatan penjagaan warga emas sebagai pertumbuhan perniagaan berpotensi bagi kumpulan itu pada masa akan datang. Namun kini ianya masih melihat bentuk yang bersesuaian bagi memenuhi permintaan itu untuk pasaran tempatan. Presiden dan Pengarah Urusan KPJ Dato' Amiruddin Abdul Sattar berkata syarikat itu masih menilai saiz pasaran yang berpotensi berdasarkan keperluan dan permintaan tempatan untuk kemudahan penjagaan warga emas. Katanya prospek pasaran ini dilihat tinggi dalam tempoh masa 2 hingga 3 tahun akan datang. We are very sure that the demand will increase in future. But at the moment we are still finding the right concept that the market will be more receptive. Especially the locals. If we quickly do it just to cater for overseas market, I think we're not our priority always that serving the domestic. The experience tell us that the few more things need to be in place before we can go in big way. But we have registered two in Malaysia, indirectly. A small way in Tawakal Healthcare Centre and Cebu, Sarawak. Dia berkata demikian selepas mesyuarat Agung Tahunan Syarikat di Johor Bahru. Jelas Amiruddin pada masa ini KPJ masih mencari konsep pasaran penjagaan warga emas dan yakin ianya akan jadi lebih terbuka terutama pada pasaran domestik. Sehingga kini KPJ Healthcare mempunyai satu kemudahan penjagaan warga emas di Australia iaitu KPJ Senior Living Care di Jetta Gardens, Queensland. Manakala penjagaan bagi warga tua di Pusat Kesihatan Tawakal di Jalan Pahang Kuala Lumpur dan juga Cebu Geriatric Health and Nursing Centre di Cebu, Sarawak. Bagi tahun kewangan yang berakhir 31 Disember 2014, kemudahan penjagaan warga emas di Australia telah mencatatkan pertumbuhan pendapatan sebanyak 5% kepada 29.5 juta ringgit daripada 28 juta ringgit.